Boo. Yo, hello, what's up, guys? Welcome back with me, HF Gaming. Yap, di video kali ini kita akan bermain lagi game Minecraft Pocket Edition dengan mod. Ya, mod. Ini rasanya dulu dah pernah main ni, tapi tak sempat rekam, record. So, minta maaf sebab semalam tak ada video. Sebab dah download map, tak ada mapnya, okay? Sepatutnya semalam map review kan? So, sepatutnya hari ni lah upload map review tu. Tapi ya, map review tu tak ada, hilang dah. Okay. So, kita abaikan je apa yang berlaku hari tu. Hari tu kan? Semalam. Okay. Sebelum kita mulai, jom subscribe dulu channel ini, iaitu HF Gaming. Dan follow dulu IG saya, link di description. Like dulu video ini. Share dulu video ini ke kawan-kawan kalian. Dan komenlah apa yang korang nak komen. Dan harap-harap ini tak ada dah korup. Bukan korup lah. Storage. Memahami ya. Okay. Kita akan main mod. Ya, walaupun dia tulis shulker, tapi sebenarnya lucky block. Yay. So, kita ambil mana-mana ya. Ini smite, sharpness, band of arthropod. Rasanya sharpness. Kita ambil ini. Ini. Dan. Oh, salah. Ini. Arrow. Dan ini. Kita. Ini. Okay. Kita ambil mana eh? Blast protection atau projectile protection atau protection sahaja atau fire protection. Kalau blast ni untuk letupan. Kalau fire ni untuk ya fire api, api tahan api. Mungkin blast protection atau 11-1. Macam ni. Ya boleh je. Tak ada marah. Boom and a boom and a boom. Ni dia punya musuh. Kenapa lag tiba-tiba? Jangan. Ini makanan. Kita bagi hidup sekali je. Oh, kejap. Kita perlu spawn point kat sini. Biar mati, hidup di sini. Slash. Lag. Spawn point. Boom. Ya, itu deh. Makanan. Kita makan yang lebih cepat. Cepat saja, okay. Wow, jangan lag. Jangan lag. Jangan lag. Arrow. Biar arrow biasa dulu. Sebab arrow ni terlalu banyak dah. Okay. Kita ambil 16 saja. Benda boleh sikit. Buat pun nak banyak. Jangan risau ada. Okay, kita sedia. Mungkin. Kita jauh sikit dari tempat kita. Okay, tu apa benda pun tak tahu ya. Lupakan ya. Okay. Spawn satu. Jom kita tahu dulu apa benda dalam ni. Rasa-rasanya apa ya? Hanya letupan. Selama ada blast protection. Nyawa tak tambah. Aduh. Ah. Oh. Ada ni. Makanan dan. Ya, wooden. Makanan saya tidak perlu. Sebab saya dah kaya. Ha. Belagak sikit. Okay je. Ah, tak ada apa-apa. Efficiency. Wow.
Nak juga ada benda tu. Okey. Itu saya tidak perlu. Oh, benda sama. Setakat ni tak ada benda pelik-pelik dulu ya. Kecuali tu letupan tiba. Wow, armor. Aku have any... Oh, dua tu je. Ini. Wow, apa yang berlaku? Gold armor. Dah rosak ke? Oops. Okey, kita ada lagi 8. Halo, Encik Villager. Kenapa kamu tidak boleh di trade? Tolong. Takpelah, saya bunuh kamu lah. Bye. Say no. Wow, bahaya. Itu dia. Muat, bye. Arigato gozaimasu. Okay, dia tak serang kita. Okay, Arang Golem pergi tempat jauh dulu, bye. Sini lah Iron Golem. The boss. Lari. Hai. Au. Ha. Easy. Dua kali pukul, dua kali tembak. Okey. Apa dalam ni? Biarlah dia tembak sendiri. Dia pukul sendiri. Sudah. Au. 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 Mati juga akhirnya. Dah malam lagi. Okay. Okay. Ini bahaya kalau nak ditembak. Kat sini pun masih terasa. Okay. What happened? Kenapa sana bercahaya? Hai. Hai. Awak aman ke? Awak aman? Hai. Okay. Dia tak bersalah. Ni. Oh ya, kita tak boleh main-main. Kita kena bunuh. Sini. Easy. Satu lagi. Bayangkan. Apa? Taklah. Alah, ada lagi. Nah, malas. Ambil barang. Eh, ambil barang. Ambil lain lah. Kita tengok PC bla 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 ini. Po. Po tetap. Po. Hai. Au. Au. Tak ada apa-apa ke?
Maybe. Ambil je lah semua zombie ni. Zombie. Rasanya bukan zombie. Main cakap je ke ni. Okay, kita dah mula lapar. Are you friend? Seriously, you are friend? Okay. Kalau you are friend. Wow, wow, sakit juga. Sakit juga. Satu hati maknanya dua nyawa dia. Damage. Damn it. Damn it. Aduh, duh, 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 duh. Dia ada fire aspect. Dia ada fire aspect. What the f- Okay, saya tak mencarut. Saya tak mencarut. Ow. Okay, okay, okay. Alhamdulillah. Tiga pedang, bye. Tiga pedang. Macam mana awak bawa tiga pedang? Mana kita tahu? Fire aspect. Fire aspect dan fire aspect. Semuanya fire aspect. Bagus. Ya, makan dulu. Okay. Fury. Okay, baik. Okay, baik. Tak pegang. Ada bawa dua pedang. Fire aspect. Kenapa semua fire aspect ni? Semua nak bakar aku. Sedih lah. Girl. Jom kita lawan dengan perempuan ni. Hai. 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 Saya nak sesuatu. Saya nak bunuh awak. Wow. Puan nak cakap baik. Rupanya dia bagi, dia bagi poison kat tu. Tolong. Dah tak bawa empat pedang. Rezeki anak soleh. No, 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 no. Aduh. Tak au. Aduh. Ha, sambil jalan dia lambat lah. Ha, 12 minit. Jap. Tunggu regeneration. Sekarang mati, aduh. Kita laparkan diri dulu untuk makan. Okey, dah banyak tu. Mage. Uh-oh. Oh, kau main jarak jauh. Au, mana kau? Mek kau. Ah. Au, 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 au. Damn it. Mana fire protection aku? Oh, ke kaki eh. Patah. NPC, forgive. Frostfire. Eh, panas sini. Ya Allah, belagaknya. Woi, panas sini. Tengok, sebelah biru, sebelah merah. Kalau kanan merah, maknanya betul-betul frostfire. Okay, betul dia frostfire. Tak payah belagak sangat. Oh. Okay. Okay. Okay, patut dia belagak. Weh, dia kebal ke apa? Tebal. Ah. Mati disebabkan wider. Selamat tak jauh sangat. Ya, tak jauh. Tapi mana pedang kau?
nak koleksi pedang. Mak. Mak, ai hilang terus koleksi pedang. Oh, sana eh. Jauh juga. Mak, nak ambil pedang. Thank you. Terima kasih, mak. Cucu. Alalang kita ada anvil. Tapi XP 10 XP kalau kita boleh simpan. Tak cukup ruang. Oleh sebab itu kita simpan dulu ini, macam tak ada berguna lagi lah. Okay. Eh, ni pedang tak nak simpan. Pedang tadi. Yeay. Eh, ni pedang tadi. Simpan lagi. Tak ada apa-apa dah. Okay, kita sambung lagi 16. Kita masih ada 16. Kita try. Satu ni, siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ampun. Kena juga. Tak perlu. Tak perlu juga. Tak perlu tapi ambil. Bagus. Tidak perlu kan. Aduh. Kalau ni bom ni mampus. Please, bukan siapa. Hai. Aduh. Sikit lagi dah. Jangan gerak. Jangan berpanik. Sepatutnya dia serang kan. Macam ada golden apple je. Betul. Enchanted lagi tu. Are you okay? Sorry. Tersengaja. Ada lagi. Banyak sangat lah. Okay. Kita sediakan ini. Banyaknya pemana. Masih sugar. Oh, ada panah. Itu bagus. Kalau ada panah, itu bagus. Unbreaking saja. Syukur. Bersyukur. Saya bersyukur. Muka saya yang sangat bersyukur ni. Buang dulu. Wow, tak perlu. What? Adik. Tak boleh buat apa-apa. Awas. Wow, tebal juga nyawa dia. Sepatutnya itu sekali dah mati ya. Damn it. Okay, tak perlu. Ni buang. Okay, dah nak azan. Kau ada nak azan? Oh, tu ngaji lah tu. Hanya XP. Hai.
Yeay. Teruk amat dah. Saya perlukan sesuatu yang pelik lagi. Setakat ni tak mati. Ah, mana nak simpan ni? Oh ya. So lagi 32 ni. Ha, minggu depan eh. Terima kasih kerana telah menonton. Selamat terhibur dan mohon subscribe channel ini, like dulu video ini, share dulu kawan-kawan kalian dan komen dulu video ini terbaik, okey? Nak tengok dulu siapa yang berjaya menonton video ini sampai akhir. Dan follow dulu IG saya. Link semua ada di description. Termasuk mungkin link mod ini. Mungkin. Okay. Dan bye.